eh, niat pun nak PC. Kasihnya nak klik dong gasua ada sing nak play resu dia yang sekarang kamu. Oh eh. Macam ni ngah bike service apa nak play. Ya sok pengah. Supaya keliru apa gasua keliru apa gasua keliru apa. Yang mati pun lakni gasua ni aku lakni. Ya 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 sempat tu ya. Orang sakit ham saya tak kekai kena, weh final weh kan. Hai, apa kabar bro? Hai. Personal, main racing kali ni dah lalu. Pas pesna hasilat ni, orangnya kalas ke peronda. Skibo nama kari personal langsung pada kepat sans kumat nak ketemu. Gasnya. Weh. Skibo nama ya ni, kepat baru ni bang. Asyik kan dia, sekarang kumingat tau. Ia tu apa sih ya? Sumpah tengjuk, sumpah tengjuk. Isu dah mulu kau mai. Kau nama video. Oh, kita yang kayak film, oh. Sepanjang, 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 sepanjang. Hai, ni boleh nampak. Ya, kasih, ya, kasih, kasih, kasih. Thank you.
작사는 왕아이 합니다. 필용아이 하모. 만족할 건 필요한 합업이네.